Tuan-tuan dan puan-puan, kita berada dalam pertandingan. Siapa lagi bijak? Okey, mula. Pahim buat apa tu? Adik menang. Okey, adik. Kakak tangan. Okey. Lat, lagi. Osom. Osom. Kakak menang. Okey. Oi, hang ni dik buat lah betul-betul yang boleh. Sama. Apa tu? Ha, buat lain. Ha. Kakak kena. Adik pukul kakak. Adik buat kakak. Kokak. Kakak, tangan tak cik yang baling. Paling laju. Ha. Awesome. Sama. Paling kena. Kakak pukul. Hei, buat dua orang ni, Mak. Cepat. Awesome dulu. Okey, orang kata awesome dulu. Cepat. Tak tengah-tengah, ha? Awesome. Adik menang. Adik tembak. Burung mati. Adik, pukul kakak. Pukul kakak. Hei, dah! Okay. Kakak menang. Tembok geng. Koyak. Kakak pukul. Cepat, awesome. Gunting. Gunting kena. Kakak pukul ya, Fahim. Kakak pukul lagi. Pada muka Fahim. Mati. Burung mati. Pom. Burung mati. Cepat. Kau kuat. Tadi kakak pukul kau kuat. Okey. Pahim kena kakak. Potong. Kakak bagi. Jawab, awesome. Pahim mentari, pisau cayak. Pahim pukul kakak pula. Kuat. Apa benda tu? Ramah-ramah. Kena gunting. Pahim pukul kakak. Kena gunting. Kau kuat. Okey. Dah. Satu ya. Awesome. Oh, sorry. Kena gunting. Kakak pukul. Adik dah kena pukul. Kau kuat, Pahim. Satu ya. Okey, cepat. Adik kena. Mampu. cepat.
Ha, adik kena lagi. Banyak kali. Eh, kaki. Tangan, tangan, tangan. Ha. Ah, sorry, sorry. Mahir, mahir. Ya, sorry. Awesome. Ah, adik gunting batu. Ha, ah, okey, kakak bagi kakak pukul. Ha, okey, awesome. Awesome. Ah, kakak. Pukul, pukul, pukul balik, pukul kau kuat, kau kuat. Kau kuat. Ha, baik kena kakak pukul. Kakak gunting. Kakak gunting apa? Pistol. Oh, pistol lah. Oh, okey, pistol lah. Sebab tiba. Ya. Eh, eh, eh. Osom dulu, osom dulu. Ha. Ha, sorry. Lah, lah, ni lah, ni lah. Ha, baik kena. Ha, baik. Ha, paling pukul kakak satu. Kau kuat. Sekian daripada kami di sini. Keputusannya dimenangi oleh Pahim.